¿Qué pasa? Lo vi ya. Gagotón en la anda. Tengo que matar, bro. Andam ada, bro. Ye kelingkuk ke dia. Tak tahu dia kena betah ni. Ah, dah boleh tu. Kita bro, 20. Ayay, lublo pa niya po. Grabe, ning isda ah. Ang surinder. Ito ang surinder. Dia mesti kena tanah tadi ya. Oh, bagi bro. Kapit na. Ah, bira na saat. Kami ya. Ugo tak kena kong dragoy. Sige daw. Nagdaan ba ka nila ganso ka? O sapang, oh. Takut je ni isda bro. Boy. Boy. Ha? Tak nak lingit lah. Batak pakai nguras. Ganso, ganso. Ada? Doon lang ni bro. Mana kabut bainti ni? Habis akong kamot eh. Kesa na ka doon? Si Rando, si
in a grabbing a fight so far. Dozo. Iguni. Huh? Ah, toy. Iho. Dola? Hijo Dios. Vamos, Dora. Sama mi turun. Atau ni buhian ni? Atau ni buhian? Iho kita? Thresher shake? Picture lang tahan ni, remembrance. Thresher shake! Sure did. Ada bro, a leader. Oh, tak ada leader tau. Thresher shark. Woo, raya. Atau tang-tangon, atau buaya ni. Kapai dia syarang, hook. Iyai, betul yun. Dah lagi dah kong jig. Gelang, gelang. Kira. Oh, shit.